Jadi ada sistem di langit, ada kehidupan pada setiap langit, ada situasi pada setiap langit, dan itu semua dilalui oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ba'du. Pertama-tamanya majlis mengalu-alukan kedatangan dan kehadiran Al-Habib Al-Fadil Al-Munsib Al-Habib Muhammad bin Saleh Al-Attas daripada Huraidah, daripada Madinahnya Al-Imam Umar bin Abdurrahman Al-Attas sahib al-ratib yang kita baca sebentar tadi, daripada Madinahnya qaryah yang dipenuhi dengan ulama dan para duat daripada Huraidah. Majlis mengalu-alukan kedatangan beliau. Ahlan wa sahlan bil habibin nasib, nazaltum sahlan, wa naqulu lil habib al-munsib Muhammad bin Saleh Al-Attas, tahya kullu ardin tanziluna biha ka'annakum li bigha'il ardi amtaru. Mudah-mudahan kehadiran Al-Habib Muhammad menambahkan barakah kepada kita. Khususnya kita baca sebentar tadi ratib Al-Imam Umar bin Abdurrahman Al-Attas, datuk beliau. Mudah-mudahan kehadiran cicitnya menambahkan lagi barakah kepada kita insya-Allah. Kita akan mendengarkan daripada beliau sebentar lagi, sedikit mengambil keberkatan daripada hadis Sahihul Bukhari yang biasa diadakan di Musalla Al-Abrar ini setiap hari Senin. Saya ringkaskan untuk kita mendengarkan daripada Al-Habib Muhammad sebentar lagi insya-Allah. Bab mengenai Al-Isra dan juga Mi'raj. Al-Isra wal Mi'raj, dua peristiwa. Yang pertama, peristiwa Isra yang berarti perjalanan di waktu malam daripada Masjidil Haram ke Masjid Al-Aqsa. Masjidil Haram di Mekah, kemudian Masjid Al-Aqsa di Baitul Maqdis. Jadi perjalanan daripada dua kota suci, daripada Mekah menuju ke Baitul Maqdis, daripada Masjidil Haram ke Masjid Al-Aqsa. Jadi Baitul Maqdis nama wilayah, Mekah nama wilayah. Al-Masjid Al-Haram merujuk kepada masjidnya atau Ka'bah. Bila disebut Masjidil Haram merujuk kepada imma kepada Ka'bah wa imma kepada Masjid Al-Haram yang ada di Mekah. Bila dikatakan Baitul Maqdis merujuk kepada wilayah atau Baitul Muqaddas. Masjid Al-Aqsanya adalah masjid yang ada di wilayah yang namanya Baitul Maqdis. Masjid Al-Aqsa bukan yang kubahnya kuning, tapi yang kubahnya hijau. Walaupun yang selalu dipromotkan itu adalah yang kubahnya kuning. Masjid Al-Aqsa yang kubahnya hijau, yang sebelah situ. Yang kubahnya kuning itu di zamannya Bani Umayyah baru dibangun. Nah, adapun Mi'raj daripada kata uruj. Uruj itu naik, meninggi. Karena perjalanan Nabi ini daripada kota ke kota di bumi, dan itu adalah perjalanan yang mendatar. Dan yang kedua adalah Mi'raj, yaitu meninggi, perjalanan daripada bawah ke atas. Ini bermakna perjalanan itu yakni naik begini ke atas. Kalau yang Isra dia berjalan ke hadapan macam tu. Ada dua peristiwa, Al-Isra dan juga Mi'raj. Dua kejadian ini direkod oleh Allah di dalam Al-Quranul Karim. Peristiwa Isra dalam surat Isra, Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Adapun Mi'raj di dalam surat An-Najm, Allah Subhanahu wa taala menceritakan peristiwa Mi'raj Nabi Muhammad dalam surat An-Najm.
Walaqad ra'ahu nazlatan ukhra 'inda sidratil muntaha 'indaha jannatul ma'wa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zaghal basaru wa ma tagha laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Ini peristiwa Mi'raj. Jadi Isra di dalam surat Al-Isra, Mi'raj dalam surat An-Najm. Dipisahkan di dua surat untuk menunjukkan dua peristiwa yang berbeza. Dengan dua peristiwa ini mengandungi mukjizah pada setiap bahagiannya. Pada Isra ada mukjizah, pada Mi'raj ada mukjizah. Jadi dua mukjizah di dua peristiwa yang berlaku kepada baginda Rasulullah. Menjadi perbezaan ulama, adakah Nabi berisra Mi'raj sekali atau lebih daripada sekali? Ada mengatakan sekali, ada mengatakan lebih daripada sekali. Tak kisah. Yang penting yang sabit dalam Quran berlaku peristiwa Isra dan Mi'raj kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hadis yang ke 1588 daripada Jabir bin Abdullah, katanya beliau mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika Quraisy mendustakan aku, maka aku berdiri di Hijr, kawasan Hijr Ismail sekarang, atau dikatakan Al-Hatim. Al-Hatim, dinding atau yang setengah pinggang dekat Ka'bah. Itu namanya Al-Hatim atau namanya Al-Hijr. Dikatakan Hijr, dikatakan ada sebabnya. Dikatakan bahwasanya Siti Hajar dan juga Nabi Ismail dikebumikan di situ. Allahu a'lam. Tapi dikatakan begitu. Oleh sebab itu dikatakan Hijr Ismail. Dan itu bahagian daripada Ka'bah. Jadi orang yang dia tawaf tidak boleh ambil shortcut potong tengah situ. Tak sah dia punya tawaf. Bahkan bila tawaf, jangan sampai dia tangannya memegang kepada Hijr seperti ini. Hijr itu kan ada mungkin satu hasta itu kan. Nah, kalau tangannya masuk sebelah tu, maka sebahagian daripada anggota badannya berada di dalam Ka'bah. Sementara tawaf, keseluruhan badan mesti di luar Ka'bah. Kalau tangan masuk, maknanya sebahagian anggotanya dalam Ka'bah. Tak sah dia punya tawaf. Oleh sebab itu, menjauhkan diri daripada Hijr Ismail ketika tawaf. Khawatir kerana desak masuk dalam, kepala masuk sikit setengah dalam Hijr situ. Nanti terlajak masuk ke depan pula, dah terlepas pula. Nak patah balik susah. Faham tu? Katanya ketika orang-orang Quraisy mendustakan, yakni pagi-pagi baginda Rasulullah didatangi oleh Abu Jahal. Katanya, ya Muhammad, ada berita apa pagi ini? Seorang yang setiap hari cari sensasi. Kerjanya ingin menimbulkan kekecohan di tengah-tengah masyarakat. Tak boleh nampak masyarakat hidup tenang. Hidup tenang sikit bikin kecoh. Tak ubahnya macam zaman kita sekarang juga. Nampak masyarakat elok, apa isu sekarang supaya gaduh ya? Sikit isu ini, komen gaduh semua. Akhirnya sibuk daripada hal, sibuk dengan hal yang tidak bermanfaat. Katanya, apa berita hari ini? Katanya, semalam aku diperjalankan oleh Allah Subhanahu wa taala di waktu malam. Kata Abu Jahal, kemana? Ke Baitul Maqdis. Lalu pagi ini kamu sudah sampai di Mekah lagi? Katanya, ya, aku sampai di Mekah lagi. Padahal perjalanan 1 bulan pergi, 1 bulan balik, ikut transport masa itu. Kata Abu Jahal, kalau aku panggil kawan-kawan, adakah kamu akan beritahu kepada aku seperti mana kau beritahu kepada mereka seperti mana kau beritahu kepada aku? Katanya, ya, aku beritahu. Maka datang orang-orang, diberitahukan, coba beritahu kepada mereka seperti mana kau beritahu kepada aku, kata Abu Jahal. Bagi tahu, ada yang tepuk tangan, ada yang tepuk kepala macam ni. Maksudnya menganggap ini hal yang merepek, pelik dan dusta. Kemudian salah seorang daripada mereka yang pernah pergi ke Baitul Maqdis, katanya, ceritakan kepada aku macam mana Baitul Maqdis, masjidnya itu macam mana, Baitul Maqdis kotanya itu macam mana, secara masjidnya macam mana.
Maka diceritakan oleh Nabi SAW. Kata baginda Rasulullah, sehingga saya ini terlupa beberapa perkara. Ialah orang pergi nak cam satu-satu itu kan tak boleh nak ketahui segala-galanya, mengetahui sebahagian wajar. Tapi ditanya tiang-tiangnya, kita pergi Masjid Nabawi tak pernah kira pun berapa tiang dalam masjid itu. Maka samar, yakni tak jelas pada aku. Maka Allah Subhanahu wa taala tunjukkan di hadapan aku Baitul Maqdis. Pernah tengok 3D? Kita punya teknologi zaman sekarang kan, guna projektor ke, guna 3D, itu bukan hanya nampak gambar saja, nampak boleh pusing sana, kita pun hanya boleh gerakkan dengan tangan macam ni, pusing macam ni, kita boleh tahu. Ya kan? Apa itu lagi namanya yang pakai macam kacamata itu apa namanya? VR. VR. Kita pun nak sebut pun susah kan. Guna itu seakan-akan kita berada di dalam. Sekarang pun tengah dibuat di mana untuk orang belajar manasik haji itu, guna VR sekarang. Guna itu kita dalam. Seakan-akan kita pun berada dekat Kaabah, tangan pun macam ni, padahal kosong, tak ada apa. Zaman kita sekarang pun, kita boleh dah nampak macam mana teknologi menggambarkan tentang sesuatu yang tidak wujud di hadapan mata, tetapi kita boleh melihatnya dengan teknologi buatan manusia. Faham dong? Ini tak digunakan teknologi. Kalau teknologi itu guna alat, masih ada wasilah. Baginda Rasulullah tak pakai alat, langsung ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala, clear macam tu. Nampak satu-satu. Macam 3D tadi tu, macam VR. Maka setelah diberitahu oleh Nabi SAW, semua betul. Kata Sayyidina Abu Bakar, betul engkau wahai Rasulullah. Katanya ini penyihir hebat. Padahal dia tanya, saya jawab, tetap mereka mendustakan kepada baginda Rasulullah SAW. Katanya pada malam Isra dan Mi'raj, saya berada di Hatim, yakni di pada Hajar Ismail. Saya sedang berbaring, lalu didatangi oleh seorang yang datang, yakni malaikat. Dan saya mendengar satu dengan yang lain berbicara. Dan dibelahlah dada saya daripada Thughurah. Thughurah ini pertemuan antara dada dengan leher. Bagian sini. Ini Thughurah. Dibelah dadanya. Sampai kepada syi'ratihi. Syi'ratihi tempat tumbuhnya rambut yang menuju ke bawah. Yang di bawah pusar. Ini belahan dada yang dibelah kepada Nabi SAW oleh malaikat. Dan diterangkan dengan bekas daripada emas yang dipenuhi dengan iman. Yang dipenuhi dengan iman. Dan dibasuhlah hati saya. Lalu kemudian dikembalikan. Diisi sesuatu dan dikembalikan. Ulama menjelaskan perkara yang berlaku kepada baginda Rasulullah. Ini Nabi menceritakan, bermakna Nabi tahu apa yang berlaku kepada Nabi. Ya kan? Dengan demikian, belahan dada Nabi itu, Nabi melihat. Bagaimana seorang boleh lakukan operation seperti itu dalam keadaan dirinya sedar. Lalu, yang melakukan operate itu malaikat. Banyak pembahasan ulama, adakah ini simbolik? Adakah ini betul-betul dioperate? Kalau simbolik tak ada kesan. Tapi ini diberitahukan, aku nampak kesan daripada jahitan yang ada pada tubuh badan Nabi. Bermakna bukan simbolik, betul-betul dilakukan operation itu. Akan tetapi, yang menarik pada hadis ini adalah tentang hakikat operation secara fizikal dan juga spiritual. Yang Nabi katakan, dibelah dada saya dan diambil hati saya, dipenuhi dengan iman. Adakah iman itu berwujud fizikal dan letakkan dalam wadah dalam hati Nabi SAW? Yang ini bahagian spiritual.
Yang tidak dapat akal fikiran untuk membayangkan bentuknya iman itu segitiga kah, 4 persegi kah, besarnya macam mana ya? Hati itu macam mana jadi wadah? Dia ada lubang ke, letakkan iman dalamnya ke? Yang ini spiritual. Intinya pada hadis ini adalah ingin memberitahukan betapa erat dan kuat hubungan antara tubuh badan kita, fisikal, dengan makna spiritual yang ada di dalam hati. Betapa kesan itu akan didapat oleh hati daripada perbuatan tubuh badan. Baik itu perbuatan yang baik atau sebaliknya. Bukankah di dalam hadis dinyatakan tidaklah orang itu berbuat kebaikan taat kecuali di hatinya akan diberi noda berwarna putih atau titik berwarna putih. Sehingga semakin banyak perbuatan baiknya, semakin putih hatinya. Walaupun warnanya tetap seperti itu hati itu. Demikian juga kalau orang berbuat maksiat akan diberikan titik berwarna hitam. Semakin banyak maksiat, hatinya menjadi hitam dan gelap. Kaitan baik dan juga dosa kepada hati. Hadis yang lain. Siapa orang yang menjaga pandangannya daripada hal yang haram, maka akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala manisnya iman. An-nadratu sahmun min sihami iblisil marjum. Pandangan mata kepada hal yang haram itu bahagian daripada panahnya iblis. Yang menjaga matanya daripada pandangan yang haram, maka akan diberikan manisnya iman di dalam hatinya. Kaitan pandangan dengan manisnya iman dikaitkan juga. Bukankah di dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menggambarkan tentang mata dan telinga itu melihat dan juga mata dan telinga yang buta atau yang tuli. Digambarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quranul Karim tentang orang yang buta, bukan matanya, tapi hatinya buta. Matanya boleh melihat. Allah menggambarkan dalam Al-Quranul Karim, telinga ini tuli, walaupun dia mendengar. Allah menggambarkan dalam Al-Quranul Karim, orang itu mati, walaupun dia hidup bergerak. Innaka la tusmi'ul mauta, wa la tusmi'us summad du'a'a idha wallaw mudbirin. Kamu tak akan mungkin memperdengarkan kepada orang mati, wahai Rasulullah Muhammad. Maksudnya orang mati bukan orang mati tak ada nyawa. Kalau orang tak ada nyawa, macam mana nak berdakwah kepada mereka? Ini orang mati, hatinya mati, tidak mahu mendengar. Telinganya ditutup untuk mendengar dakwahnya Nabi, maka dikatakan tuli. Innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Dan dalam hal ini kaitan antara perbuatan yang dilakukan tubuh badan dengan hati. Digambarkan pada peristiwa Isra dan Mi'raj, perbuatan malaikat yang membelah dada Nabi dan mengambil hati Nabi, dibersihkan di situ dan dipenuhi dengan iman, gabungan antara perbuatan tubuh badan yang terkait dengan hati dan jiwa. Thumma u'ida, dikembalikan. Thumma utitu bidabbatin, didatangkan kepada saya dabbah, binatang dengan 4 kaki. Ianya adalah lebih tinggi daripada bagal atau lebih tinggi daripada himar, lebih rendah daripada bagal. Warnanya putih. Ini transport yang didatangkan oleh Allah melalui Jibril untuk membawa baginda Rasulullah. Walaupun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh untuk menuju ke Baitul Maqdis tanpa transport. Seperti anak murid Nabi Sulaiman yang mendatangkan singgasana Ratu Balqis daripada Sabah, Yaman, pergi ke Baitul Maqdis dalam sekelip mata. Sebelum satu kedipan mata. Lah dihantarkan transport wala apa di situ. Tidak mungkinkah hal itu berlaku kepada baginda Rasulullah? Sangat mungkin.
Tetapi ingin menunjukkan takrim dan ihtiram, penghormatan daripada Allah kepada Nabi ketika ingin dijemput dengan transportnya sekali. Macam kita jemput orang lain, kita hantar dengan disambut dengan penghormatan dengan transport sekali. Didatangkan transport itu semata-mata sebagai penghormatan, bukan karena tidak mungkinnya untuk Nabi sekelip mata berada di Baitul Maqdis pada malam itu. Tapi untuk menunjukkan penghormatan yang diberikan oleh Allah kepada baginda Rasulullah, sehingga transportnya bukan yang biasa digunakan oleh manusia biasa, tapi transport khas untuk para anbiya dan rasul, yaitu yang namanya burak. Tidak semua orang boleh menaiki burak. Ya kan? Kalau kita di dunia ini, kalau tamu-tamu VIP atau VVVIP, transportnya beza. Yang dimodified khusus untuk menyambut sebagai tetamu yang istimewa. Demikian baginda Rasulullah didatangkan burak yang kecepatannya itu sejauh mata memandang, disitulah kecepatan burak untuk membawa baginda Rasulullah SAW sampailah ke Baitul Maqdis. Di Baitul Maqdis Nabi mengimamkan kepada sekian ramai para anbiya. Dalam riwayat dikatakan 124.000 para nabi dan rasul. Digabungkan antara nabi dan rasul, rasul 313 dan para anbiya keseluruhannya ada 124.000. Yang menjadi imam Nabi Muhammad SAW. Faqdum fa anta liman siwaka imamu, kata Habib Ali bin Muhammad bin Husain al-Habashi. Setelah itu barulah diangkat baginda Rasulullah SAW. Saya tak bahaskan apa yang dilihat oleh Nabi selama perjalanan daripada Mekah kepada Baitul Maqdis. Saya ingat saya sudah pernah bahas sebelumnya. Yang dijelaskan dalam hadis ini perjalanan Mi'rajnya Nabi Muhammad SAW ketika dibawa oleh Jibril ke atas menuju ke langit yang pertama, maka Jibril mengetuk pintu. Wa futihatis sama'u fakanat abwaba. Dibuka pintu langit, sesungguhnya langit itu mempunyai pintu-pintu. Jadi ada 7 langit, ada 7 pintu. Dan setiap pintu ada penjaga daripada malaikat yang berbeza. Pintu langit pertama malaikat khusus. Yang kedua pun juga demikian. Yang ketiga pun demikian sampai langit yang ketujuh. Bermakna langit ini ada laluan masuknya. Bukan black hole. Macam orang kata. Langit ada khususnya. Ada ketukan, ada suaranya kalau diketuk pintunya. Ini Jibril masuk sana ketuk pintu. Kata malaikat penjaga pertama, siapa? Al-Jibril, siapa dengan kamu? Bermakna yang di atas tidak tahu, tidak nampak siapa yang ada di bawah. Faham dong? Jadi ada sistem di langit. Ada kehidupan pada setiap langit. Ada situasi pada setiap langit. Dan itu semua dilalui oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Apa yang berlaku di langit pertama? Apa yang berlaku di langit yang kedua? Apa yang berlaku di langit yang ketiga? Apa yang berlaku di langit keempat, 5, 6 dan 7? Kita tunggu minggu depan. InsyaAllah kita bahaskan bagaimana keadaan langit yang pertama sehingga ketujuh, seperti mana dikisahkan oleh Nabi SAW. Kalau bukan beliau cerita, macam mana kita boleh tahu? Orang pergi ke bulan saja, Allah, bukan bulan itu studio katanya. Allahu a'lam betul atau tidak. Tapi yang diberitahukan oleh Rasulullah pergi langit, ya langit. Tak ada studio gambarkan langit. Masa itu studio pun tak ada. Ini cerita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Kalau ada orang yang kalau ada yang wajib untuk diterima kata-katanya walaupun tidak masuk akal, adalah orang yang berhak untuk diterima adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab pembicaraan beliau dan kisahnya
berdasarkan dengan wahyu. Allah alam, saya tak mau bicara panjang, walaupun agak panjang. Nak putus tadi tak sempat. Kita mohon kepada Al-Habib Muhammad bin Saleh Al-Atas, Munsib Usrat Al-Atas, untuk menyampaikan tausiahnya kepada kita dan akan diterjemahkan oleh Al-Fadhil Al-Ustaz Mustaqim. Maka dengan segala hormatnya dipersilakan.